Hai, kembali lagi bersama Sita Official. Lama kita tidak jumpa. Seperti biasa, kita akan membincangkan dan kita akan memberikan mengenai tips-tips tentang emas. Hari ini cerita kita adalah bila masanya untuk kita membeli emas. Seperti yang kita tahu, jika kita masih ingat, harga emas pada tahun 2000 hanya berharga ringgit Malaysia 30 segram. Dan pada tahun 2008 ia meningkat menjadi 80 segram. Okey, tahun 2016 lagi ia juga meningkat sebanyak 150 segram. Dan tahun 2018 meningkat lagi sebanyak ringgit Malaysia 180 segram. Dengan awal tahun 2020 menjadi ringgit Malaysia 2.220 segram. Apa kata anda? Mari kita teruskan lagi. Waktu bermula pandemi COVID-19 ini, harga emas semakin naik, hampir mencecah setiap bulan, hampir meningkat setiap bulan. Hanya sesekali pada bulan Mac, pada awal Jun dan penghujung Oktober ada sedikit penurunan, sedikit sahaja. Okey. Selebihnya menaik dengan sangat sehat. Sehat. Menaik dengan sangat sehat dan sangat baik. Jadi, bermula daripada November, harga emas mula nampak menurun pula. Tetapi bagi pelabur emas, emas adalah disebut sebagai safe haven pada mereka. Safe haven. Okey. Ia adalah pelaburan yang sangat selamat dan untuk menyimpan nilai. Okey. Jika anda perasan, bila pasaran tidak menentu, orang tidak pasti dengan keadaan ekonomi, saham dan hartanah. Begitulah kan? Jadi maka emas menjadi pilihan kerana ianya sebagai penyimpan nilai yang sangat selamat. Okey. Bila keyakinan pasaran mula tinggi dari China, dari US dan Rusia, mula menawarkan vaksin. Anda ingat, mula menawarkan vaksin. Kita mulakan rundingan ini untuk membeli 30%. 30%, okey, untuk rakyat, maka kebimbangan terhadap COVID mula semakin reda. Alright, jom kita teruskan. Bila keyakinan ini kembali ada, orang mula rasa selamat. Dan permintaan emas kembali berkurangan. Maka kita dapat perhatikan harga emas meningkat, semakin menurun, semakin menurun sejak beberapa hari ini, dan waktu awal pandemik juga ramai orang berebut-rebut untuk membeli emas sebab pelabur tidak pasti di mana pasaran pelaburannya yang baik buat mereka dan letak simpan duit mereka ini untuk emas. Okey. Itu mengenai serba sedikit bila masanya untuk kita membeli emas. Okey, kita teruskan. Jika berminat untuk menyimpan emas, waktu harga tengah turun ini, pada pandangan saya, pertama,
carilah ilmu tentang emas. Kita carilah ilmu tentang emas dan jangan beli emas sebab semua orang mau beli emas. Semua orang mau beli emas, tapi ingat, nanti kita sendiri yang akan lemas. Betulkah tidak? Oke. Yang kedua, sebaiknya jika kita mampu beli yang 10 gram atau lebih bawah daripada itu, ataupun kita boleh beli 10 gram ke atas, susut lebih rendah. Susut nilai itu lebih rendah dan semakin berat semakin kecil dia punya susut nilai. Susut nilai, ingat itu, susut nilai. Alright. Dan biasanya lah kan, jika kita ada duit lebih, kita coba belajar untuk membuat simpanan duit berbentuk emas ini, dan kita belilah, kita tukarkanlah duit kita itu kepada 10 gram dan ke atas, ataupun kita membeli 1 dinar sebagai permulaan sahaja. Tetapi nasihat Swita lagi, sekiranya kita tidak mampu untuk membeli 10 gram ini, kita sudah menyediakan paling kecil 0,25 gram, 0,5 gram, dan 1 gram. Yang ini memang untuk kita sahaja, orang-orang seperti kita, orang-orang biasa, yang kita kenal, yang kita sebut marhain. Oke? Alright, kita teruskan. Dan bagi Swita lah kan, kita tidak salah untuk membuat simpanan berbentuk emas ini, dan tidak salah juga kita mengumpul walaupun hanya 1 gram 1 bulan. 1 gram 1 bulan. Mungkin Anda pernah dengar 1 gram 1 bulan ini, dan jangan lupa boleh klik di link video-video Swita sebelum ini. Ada tajuk yang 1 gram 1 bulan. Oke, nanti kita akan bagi link tersebut. Boleh klik di situ untuk kita view semula video tersebut. Mungkin ada yang sudah tengok tetapi lupa sudah. Jadi bolehlah tengok semula ya. Oke, dan sebenarnya bila kita ingin menyimpan emas ini, kita perlulah menyimpan ikut kemampuan kita, ikut budget kita. Tidak perlu kita berikat perut, ataupun tidak perlulah kita sehingga kita sendiri tiada belanja untuk belanja keluarga, untuk belanja diri sendiri. Yang penting kita sudah berjaya menabung emas mengikut kemampuan dan budget kita sendiri. Oke. Kita seperti yang Swita cakap, kita menabung emas mengikut kemampuan kita. Tetapi sekiranya kita ada duit lebih daripada itu, bolehlah kita tambah sedikit demi sedikit gram itu, kan? Jadi bila 1 gram, mungkin kita masa itu ada duit lebih, kita boleh beli yang 5 gram dan seterusnya. Oke, alright. Dan ada duit tukar jadi emas. Ada duit tukar jadi emas mengikut kemampuan masing-masing. Alright. Dan yang ketiga, emas lebih baik. Tentunya apa yang paling baik untuk kita membuat simpanan sebenarnya adalah emas 999. Oke, 999 berbanding dengan emas 916. Elakkan kita membeli emas yang bercampur dengan emas putih ataupun yang tiada nilai. Yang tiada nilai pada masa akan datang. Yang keempat, nilai susut emas bar atau waffle hanya sekitar 7 hingga 9%. 7 hingga 9% berbanding kepada emas yang emas 916
yang kita kenal sebagai emas hiasan ataupun ataupun emas mami, emas mami, mami jarum gitu. Alright. Untuk susut nilai barang kemas atau barang hiasan mami jarum adalah boleh mencecah sehingga 30%, 20 hingga 30%. Okey. Dan banyak tuh kan? Okey. Dan yang keempat sudah tadi. Yang kelima, emas bukanlah seperti saham. Bila waktu rendah dan jual waktu tinggi. Okey. Emas kita simpan untuk, sebenarnya emas ni kita simpan untuk memenuhi matlamat kita sendiri. Tiada target hanya daripada diri kita sendiri untuk apa kita menyimpan emas. Bukan saham, bukan pelaburan saham, bukan multi level marketing, tetapi kita simpan emas fizikal untuk mencapai matlamat kita sendiri. Ingat itu? Ingat itu. Dan lagi, kita perlu fikir sendirilah secara positif agar kita memaksa diri kita supaya kita berjaya untuk menyimpan emas ini. Kena berkata pada diri sendiri, saya simpan emas saya untuk saya beli tanah kebun 5 ekar. Cukup saya simpan emas, saya akan jual balik untuk dapatkan kebun ini. Dan yang kedua, saya simpan emas untuk saya kawin pada masa akan datang. Bila sudah cukup emas saya kawinlah. Kan? And then kita kena fikir lagi, saya simpan emas ni untuk menyelamatkan diri saya daripada sikap daripada duit ini biasa selalu bocor. Okey. Tadi yang kelima sudah, yang keenam. Menyimpan emas ini adalah ketagihan luar biasa. Ketagihan yang luar biasa. Jika bermula menyimpan, kita sudah bermula menyimpan, pastinya kita akan menikmatinya dan kita akan semakin sayang dan kita akan kekal untuk menyimpannya. Aura emas luar biasa. Okey. Yang ketujuh, emas adalah aset yang paling bernilai, adalah pelindung kalis inflasi. Okey, akan anti inflasi ketika berlaku inflasi harga, emas juga akan meningkat. Ingat itu. Yang ke-8, emas adalah pelaburan jangka masa panjang. Di mana jika tiba-tiba harga turun, kita tetap tidak akan rugi. Kita tetap tidak akan rugi sekalipun kita belum jual emas tersebut. Dan oleh itu, simpanlah emas Anda dengan baik. Melaburlah dari sekarang, menyimpanlah emas dari sekarang. Masih belum terlewat, bermula dengan 1 gram 1 bulan sahaja. Jika tidak mampu lagi 1 gram ini bernilai ringgit Malaysia 300 pada harga sekarang. Jika tidak mampu lagi, kita boleh menyimpan sekecil 0.25 gram. 0.25 gram ini kita hanya tukarkan duit kita RM 100 ringgit. Okey? Alright. Dan lagi pastinya gadis-gadis di luar sana seperti Swita juga paling meminati emas ini. Jadi kalau cakap barang kemas, jangan cakap yang wanita tidak suka, pasti mereka suka. Jadi para Adam di sana, silalah belikanlah emas kepada
hawa-hawa Anda. Oke? Jadi sebenarnya wanita di luar sana juga sangat lemas jika Anda berikan mereka barang kemas. Oke, so semoga info hari ini, tips-tips hari ini yang Swita kongsikan bermanfaat untuk Anda semua. Sekiranya Anda rasa ini sangat berguna untuk semua orang, sila kongsikan agar mereka yang lain juga mengetahuinya. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe kepada mereka yang belum lagi klik butang subscribe, karena subscribe itu hanya free saja. Dan Anda mendapat info-info terkini daripada Swita. Oke, so kita berjumpa lagi di video seterusnya. Oke, bye-bye.